A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, kita akan terus pembacaan tafsir ringkas tafsir Ibn Katsir, surah Al-Ikhlas. Surah Al-Ikhlas diturunkan sebelum hijrah, maka ia disebut surat Makkiyah, 4 ayat, 15 kalimat dan 47 huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Katakanlah, dialah Allah yang tunggal esa. Allah itulah yang diperlukan oleh semua makhluknya. Tiada beranak dan tiada diperanakkan atau dilahirkan, dan tiada baginya setara dari semua makhluknya, yakni tiada yang menyamainya seorang pun. Ubay bin Ka'ab berkata, kaum musyrikin datang kepada Nabi SAW dan berkata, Ya Muhammad, sifatkanlah kepada kami tentang Tuhanmu. Maka Allah menurunkan, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Riwayat Ahmad dan Tirmizi. At-Tirmizi dan Ibnu Jarir mengartikan As-Samad ialah yang tidak beranak dan tidak diperanakkan. Sebab tiap satu yang dilahirkan itu pasti akan mati, dan tiada satu yang mati melainkan akan diwarisi. Sedangkan Allah tidak mati dan tidak diwarisi, dan tidak ada sesuatu yang setara dengan dia. Tiada sekutu, tiada bandingan, bahkan tiada menyerupai dengan sesuatu apapun dari makhluknya. Jabir radhiyallahu anhu berkata, ada seorang badui datang kepada Nabi SAW dan bertanya, sifatkanlah kepada kami tentang Tuhanmu. Maka Allah menurunkan, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Riwayat Abu Ya'la. Aisyah berkata, Rasulullah SAW mengangkat seorang sebagai pimpinan dalam satu pasukan, dan orang ini tiap solat harus membaca Qul huwallahu ahad pada tiap rakaat. Maka ketika mereka telah kembali ke Madinah, mereka menceritakan kejadian itu kepada Nabi SAW. Maka Nabi bersabda, mengapakah ia berbuat demikian? Ketika ditanya, jawabnya, kerana surah itu sifat Allah, maka aku suka membacanya. Rasulullah SAW bersabda, beritakan kepadanya bahawa Allah suka dan cinta padanya sebagaimana ia suka dan cinta pada sifat Allah itu. Riwayat Bukhari. Anas radhiyallahu anhu berkata, ada seorang sahabat Ansar biasa menjadi imam di Masjid Quba, dan dia pada tiap rakaat sebelum membaca surat selalu membaca Qul huwallahu ahad hingga akhir, kemudian membaca surah. Maka ia ditegur oleh kawan-kawannya, mengapakah tidak hanya membaca Qul huwallahu ahad saja atau surat lain tanpa dirangkap dengan Qul huwallahu ahad? Jawabnya, aku tidak akan meninggalkannya. Jika kamu suka aku tetap jadi imam, aku terus berbuat itu. Jika tidak, maka aku akan meninggalkan kamu. Kawan-kawannya merasa bahawa ia termasuk orang yang terbaik di antara mereka, kerana itu mereka tidak akan menggantikan imam pada orang lain. Kemudian ketika Nabi SAW berkunjung ke tempat mereka, mereka menyampaikan kejadian itu kepada Nabi SAW. Lalu Nabi memanggil orang itu dan bertanya, Ya Fulan, mengapakah anda menolak usul kawan-kawanmu? Dan mengapakah anda berbuat begitu, yakni melazimkan membaca Qul huwallahu ahad itu? Jawabnya, kerana aku sangat aku suka cinta padanya. Maka sabda Nabi SAW, cintamu padanya itulah yang akan memasukkan kau ke dalam syurga. Abu Sa'id radhiyallahu anhu mendengar seorang membaca Qul huwallahu ahad diulang-ulanginya, kemudian pada pagi harinya menceritakan hal itu kepada Nabi SAW seakan-akan menganggap kecil sedikit. Tiba-tiba Nabi SAW bersabda, Wallazi nafsi biyadihi innaha la ta'dilu sulusul Quran
Demi Allah yang jiwaku di tangannya, sesungguhnya Qul huwallahu ahad itu menyamai sepertiga dari Al-Quran. Riwayat Bukhari. Abu Sa'id radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bertanya kepada sahabatnya, apakah merasa tidak sanggup salah seorang membaca sepertiga dari Al-Quran pada suatu malam? Para sahabat merasakan berat yang demikian itu sehingga mereka bertanya, siapakah yang akan dapat berbuat itu ya Rasulullah? Jawab Nabi SAW, Allahu wahida as-samad sulusul Quran qul huwallahu ahad Allahu samad, hingga akhirnya itu sepertiga dari Quran. Riwayat Bukhari. Dia menunjukkan bahawa tiga kali baca qul huwallahu tu dah macam nilai satu Quran. Abdullah bin Habib radhiyallahu anhu berkata, kami diliputi oleh kegelapan dan rasa haus sedang kami menantikan datangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk solat bersama kami. Tiba-tiba datang Nabi sallallahu alaihi wasallam dan memegang tanganku sambil berkata, "Qul," aku tetap diam. Lalu bersabda pula, "Qul," maka aku bertanya, apakah yang harus aku baca? Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, bacalah Qul huwallahu ahad dan muawizatain. Qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. 3 kali tiap-tiap pagi dan petang, nescaya semua keperluan tercukup. Riwayat Abu Daud, At-Tirmizi dan An-Nasa'i. Muaz bin Anas Al-Jubani berkata, Rasulullah SAW bersabda, siapa yang membaca Qul huwallahu ahad hingga akhir 10 kali, maka Allah akan membangunkan untuknya gedung di syurga. Siapa yang baca Qul huwallahu 10 kali, diberikan gedung di syurga. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkata, jika sedemikian kita membanyakkan sahaja. Nabi SAW jawab Nabi SAW, Allah Maha Luas pemberiannya dan lebih baik. Riwayat Ahmad. Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu berkata, saya bertemu dengan Nabi SAW, maka saya pegang tangannya, lalu saya bertanya, dengan apakah dapat selamat seorang mukmin? Jawab Nabi SAW, ya Uqbah, akhri lisanaka wal yasaka baituka wabki ala qatihi atika. Hai Uqbah, jaga lidahmu dan hendaklah kamu merasa puas dalam rumah, yakni jangan suka keluar rumah tanpa kepentingan yang sangat, dan menangislah kerana mengingati dosamu. Kemudian di lain hari bertemu lagi dan ia menjabat tanganku lalu bersabda, hai Uqbah, sukakah aku ajarkan kepadamu sebaik surat, iaitu 3 surat yang telah diturunkan Allah dalam Taurat, Injil, Zabur dan Al-Quran? Jawabku, baiklah. Lalu Nabi SAW membacakan kepadaku Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Hai Uqbah, jangan kamu lupakan semua itu, jangan sampai bermalam melainkan harus membaca semua itu. Uqbah bertanya, ya Rasulullah, beritakan kepadaku amal-amal yang utama. Jawab Nabi SAW, ya Uqbah, sambunglah hubungan kerabat yang akan memutuskan hubungan kepadamu. Maknanya jangan putuskan silaturahim. Dan berilah kepada orang yang menolakmu, tidak memberi padamu. Dan maafkanlah atau abaikan orang yang menganiayamu. Riwayat Ahmad, Tirmizi. Aisyah radhiyallahu anha berkata, biasa Nabi SAW jika akan tidur tiap malam di tempat tidurnya, mengangkat kedua tapak tangannya dan meniup dengan sedikit ludah dan membaca Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, lalu mengusapkan keduanya ke semua anggota badannya. Dimulai dari kepala turun ke muka dan seterusnya, dilakukan itu hingga 3 kali. Riwayat Bukhari dan As-Sunan. Anas radhiyallahu anhu berkata, malaikat Jibril turun kepada Nabi SAW dan memberitahu bahawa Muawiyah bin Muawiyah Al-Laizi mati di Madinah. Apakah kau akan menyembayangkannya? Jawab Nabi SAW, ya. Maka Jibril memukulkan sayapnya di bumi, maka tiada pohon atau
melainkan merendah sehingga dapat terlihat jenazah Muawiyah itu. Lalu Rasulullah SAW bertakbir dan di belakangnya ada 2 barisan malaikat, tiap barisan 70,000. Maka Nabi SAW bertanya, "Ya Jibril, dengan apakah ia mencapai tingkat kedudukannya yang sedemikian itu dari Allah Ta'ala?" Jawab Jibril, kerana cintanya pada Qul Huwallahu Ahad yang selalu dibacanya sambil duduk, berdiri, pergi pulang dan dalam keadaan yang bagaimanapun. Riwayat Al-Bahaqi, Abu Ya'la dan hadis daif. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ikrimah mengatakan, orang Yahudi berbangga kami menyembah Uzair. Orang Kristian berbangga kami menyembah Isa Al-Masih putera Allah. Orang Majusi berbangga kami menyembah matahari, bulan, dan kaum musyrikin berbangga kami menyembah berhala. Maka Allah menurunkan Qul huwallahu ahad. Katakanlah, hanya Dia Allah yang Maha Esa, yang tunggal, yang tiada bandingannya, tiada pembantunya, tiada yang menyerupainya. Sebab Dialah yang sempurna dalam semua sifatnya dan perbuatan dan ciptaannya. Allahus Samad, yang diperlukan oleh semua makhluknya dalam segala-gala kepentingan mereka. Dialah yang sempurna dalam kemuliaan, kebesaran, kesabaran dan kebijaksanaannya. Demikianlah kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Demikianlah keterangan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. As-Samad berarti yang maha sempurna dalam kemuliaannya, keagungannya, kesabarannya, kebijaksanaannya. Dialah yang tiada tara bandingnya, tiada cukup baginya. Al-Hasan mengartikan As-Samad yang tetap kekal sesudah lenyap semua makhluk, yang tiada lenyap untuk selamanya. Rubai bin Anas mengatakan, As-Samad ialah yang tiada beranak dan tidak dilahirkan. Seakan ayat berikutnya merupakan penjelasan baginya. Mujahid mengartikan As-Samad yang bulat, tidak dapat dibagi-bagi. Asy-Syaibi mengartikan As-Samad yang tidak makan minum dan tidak memerlukan apa-apa pun. Dalam kitab Sahih Bukhari, Rasulullah SAW bersabda, tiada yang lebih sabar dari Allah yang benar langsung apa yang dikatakan oleh makhluk terhadapnya, iaitu mengatakan bahawa Allah itu beranak, sedang Allah memberi rezeki kepada mereka, menyejahterakan mereka. Riwayat Bukhari. Dalam sebuah hadis qudsi, Allah Ta'ala berfirman, anak Adam mendustakan aku, padahal itu bukan haknya, dan memaki aku, padahal itu bukan haknya. Adapun pendustaannya terhadapku ialah katanya bahawa Allah tidak dapat mengembalikan kejadianku sebagaimana semula, padahal nyata bahawa ciptaan pertama itu tidak lebih ringan atau mudah daripada mengulanginya kembali. Adapun makiannya terhadapku iaitu penyataannya bahawa Allah beranak, padahal akulah yang esa, tunggal dan diperlukan oleh semua manusia, tidak beranak dan tidak diberanakkan, dan tidak ada sekutu setara bagiku seorang pun. Riwayat Bukhari. Maksudnya, bila orang kata yang macam tu, Allah kata orang itu memaki terhadapnya. As-Samad iaitu yang bulat, yang tidak dikeropos di dalamnya dan tidak akan berubah atau lenyap binasa selamanya. Wallahu alam. Itu tafsir surah Al-Ikhlas. Sangat ringkas, dia hanya quote daripada hadis-hadis riwayat para sahabat. Wallahu a'lam bishawab.